Baik, seperti mana kita war-warkan sebentar tadi, mm -hmm. kita nak memberi fokus pula tentang Belanjawan 2021, Manfaat untuk Belia. Bersama dengan tetap kita, Shandy? Ya, cukup berbesar hati dapat menerima kehadiran yang berhormat Senator Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal, Timbalan Menteri Belia dan Sukan ke Studio Selamat Agung Malaysia untuk berbicara mengenai manfaat-manfaat mm -hmm. kepada golongan belia yang diumumkan dalam Belanjawan 2021. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar, YB? Sihat Alhamdulillah. Tak? Sihat tak? Alhamdulillah. Baik, pertama sekali kami ingin menunjukkan soalan yang rasanya memang kita akan mulakan yeah. itu lah pandangan keseluruhan berkaitan belanjawan 2001 khusus juga untuk belia ini. Ya, kalau kita lihat belanjawan pada kali ini untuk 2021 adalah belanjawan yang meneruskan kesinambungan yang ada dalam pakej rangsangan ekonomi terdahulu iaitu ya. prihatin dan penjana. Mm -hmm. Dan kalau kita teliti inilah belanjawan yang terbesar dalam sejarah mm -hmm. aa, negara kita dan ini belanjawan untuk menyelamatkan dua perkara. Okay. Uh, kehidupan nyawa dan juga uh, pekerjaan ataupun livelihood yeah, life and livelihood. Mm -hmm. Jadi secara itu belia kita adalah antara golongan yang paling besar dalam negara yeah. yang mendapat manfaat daripada peranjawan kali ini. Uh, jadi apa yang menjadi keutamaan buat masa ini kalau kita lihat daripada peranjawan 2021 ini mm -hmm. untuk belia adalah untuk mencipta peluang pekerjaan mm -hmm. kepada belia. Ini saya rasa antara perkara yang utama dalam melayan 21 untuk belia. Mhm. YB keperluan untuk kita memberikan tumpuan ataupun fokus kepada golongan belia ini uh, sangat penting sekali uh, selain daripada kita lihat dalam aspek jumlahnya yang besar dalam negara ini malah kapasiti yang ada pada belia itu sendiri untuk membangunkan semula ekonomi negara sangat penting. Kalau kita tengok sendiri uh, sejak uh, penularan Covid-19 bagaimana belia memainkan peranan untuk membantu negara menghadapi uh, situasi ini dan juga memulihkan ekonomi negara. Program program yang ada dalam belanjawan 2021 adalah jawapan kepada uh, usaha untuk memulihkan ekonomi negara dengan memanfaatkan kapasiti belia ini. Ribi. Saya setuju mm -hmm. kalau kita lihat uh, antara perkara yang menjadi keutamaan buat kerajaan masa ini yang mana kementerian saya mm -hmm. kementerian sukan melalui menteri saya Datuk Seri Zainal Marikan kita telah sepanjang 8 bulan ini kita benar-benar ingin membantu belia dalam menaik taraf kemahiran mereka. Mm -hmm. Mm -hmm. Kalau kita lihat banyak sekali uh, pengangguran yang berlaku di kalangan belia pada hari ini di Malaysia mm -hmm akibat mismatching dari segi qualification dan juga tawaran peluang pekerjaan yeah. di pasaran kerja. Apa yang ingin kita baiki dalam dasar, dari segi dasar ialah penumpuan kepada kemahiran atau TVET okay. technical vocational education and training. Dan dalam belanjawan berbaru ini, kerajaan telah umumkan Uh, pelbagai inisiatif yeah. untuk program upskilling reskilling yeah. agar anak muda yang terkesan dengan uh, wabak Covid akibat pengangguran ataupun kehilangan kerja hmm. kerana sektor IKS kita gulung tikar yeah. mereka boleh Uh, menukar arah dari segi kemahiran hmm. dan juga mereka diserapkan dalam program-program perantisan yang kita telah umumkan baru-baru ini. Hmm. Okey. Dan dalam masa yang sama juga, dari segi kesediaan belia itu sendiri untuk uh, membawa diri mereka ke hadapan dengan peruntukan dan juga program-program yang akan disediakan untuk mereka bagi tahun 2021 ini khususnya, bagaimana pula? Uh, kesediaan yang ada buat masa ini, saya rasa di peringkat kerajaan memang uh, kita percaya tadi, ialah satu kesinambungan. Hmm. Ya, kita hanya meningkatkan jumlah penglibatan belia dalam program-program yang sudah sudah ada hmm. dan kita tambah baik dari segi apa yang saya isyaratkan tadi sebagai latihanlah mm -hmm. ya sebab syarikat-syarikat uh, di Malaysia pun yang banyak menjadi majikan kepada belia-belia kita masih dalam proses recovery mm -hmm. ya kita perlu sedikit masa mm -hmm. dan unjuran yang dibuat oleh kerajaan untuk belanjawan ini ialah kita akan ada economic growth mm -hmm. ya uh, tum, uh, tumbuh pertumbuhan ekonomi kita pembangunan ekonomi yang akan meningkat sedikit dalam 5 6% mm -hmm. uh, untuk tahun harapan jadi dalam tempoh itulah kalau mana kalau mana lebih banyak peluang pekerjaan dicipta oleh pasaran, belia-belia kita ni perlu kita persiapkan. Dan persiapan itu berlaku dalam konteks kita buat program-program perantisan yeah. dan juga program program latihan daripada MDEC, daripada Pekeso, HRDF. Ini semua beka, uh, antara perkara-perkara yang besar. Contohnya, program MyStep yang kerajaan umumkan baru ini yeah. untuk temporary employment rm mm -hmm. 700 juta ringgit. Mm -hmm. Ya. Yeah. Mm -hmm. Program Jana Kerja mm -hmm. 3.7 bilion. Mm -hmm. Kerajaan sasarkan untuk kita

500,000 ribu peluang pekerjaan yeah. sama ada dalam sektor swasta maupun sektor kerajaan. Yeah. So Ini komitmen kerajaan untuk membela hmm. belia-belia di luar sana. Hmm. Ya, kerajaan telah laksanakan banyak program untuk uh, memastikan belia-belia kita bersedia menghadapi perubahan uh, disebabkan penularan COVID-19 ini. Soalnya, adakah belia kita mahu untuk uh, berubah Perubah. ataupun bersedia yeah. menghadapi cabaran ini? Hmm. Uh, sedikit YB kesedaran kepada para belia, mereka perlu fleksibel, belia perlu um, dinamik, hmm. belia perlu bersedia berdepan dengan situasi-situasi yang tidak dijangka seperti ini, YB. Sebab kita tahu ada yang uh, tidak mahu uh, berubah, tidak mahu mendepani masalah uh, ini. Lebih-lebih uh, -lebih lagi mungkin yang uh, mengambil kira latar belakang akademik. Ya. Uh, mereka tidak mahu ditempatkan di pekerjaan seperti ini, YB. Ya, benar. Uh, ini yang kita lihat sekarang ini. Kalau dahulu kita lihat sektor ekonomi gig sebagai sektor ekonomi sampingan. Dalam tempoh kita berdepan dengan kelaziman baru, gig ekonomi ini adalah frontliners mm -hmm. ya, untuk menyelamatkan belia yang terkesan dengan pengangguran dan juga orang ramai. Yeah. Siapa sangka uh, yang menghantar makanan dari foodpanda dan grab menjadi frontliners untuk menyelamatkan restoran-restoran kecil yeah. ya, yang terkesan akibat orang tidak boleh pergi ke restoran untuk makan yeah. di sana. Jadi, ini sektor-sektor ekonomi yang saya rasa uh, belia dulu mungkin agak uh, kurang berminat kerana nampak macam tidak penting tapi sekarang ini, saya lihat menjadi satu arus perdana. Apa kerajaan ingin bantu? Kerajaan akan bantu melalui contohnya dulu kita ada penjana gig, caruman untuk social protection dan kita ada hampir 400 ribu uh, bukan sahaja belia lah termasuk orang dewasa yang terlibat dalam sektor ini dan sayangnya kepekaan ramai daripada mereka hanya lebih kurang 7% yang mencarum dengan perkeso. Jadi uh, ini yang kita haraplah belia-belia yang terlibat dalam sektor yang baru ini dapat ambil peluang yang lebih daripada apa yang kerajaan umumkan. Mm -hmm. Okey, uh, Dan menyentuh lagi tentang aspek kesediaan. Adakah <laughs> ada para belia kita ini mampu untuk berubah dan ingin untuk berubah? Mm -hmm. Kerana baru-baru ini saya sempat untuk menemubal uh, Presiden Perniagaan Wati Malaysia yang menyatakan mereka antara pihak yang cuba untuk bekerjasama menyahut cabaran kerajaan untuk membawa lebih banyak lagi pekerja-pekerja bersama-sama dengan mereka. Cuma dia kata semangat ...semangat mereka yang nak mencari pekerjaan itu... ...walaupun dalam keadaan keterdesakan semasa. Tak ada kerja hmm. tapi tidak mahu untuk mencari kerja... ...disebabkan faktor-faktor itu -faktor jurang generasi. Tak mahu mendengar kata daripada mereka generasi... ...yang rasanya mungkin ideanya berbeza... ...berbanding dengan segala, apa, generasi yang baru. Uh, ya, yeah, memang saya tak nafikan ada di kalangan belia kita... ...yang bersifat dan berfikiran uh, pesimis begitu... Yeah. ...tapi saya rasa ramai belia-belia di luar sana generasi milenial khususnya uh -huh, uh -huh. yang mengambil peluang dalam tempoh covid ini uh -huh. mencipta peluang pekerjaan baru uh -huh. maksudnya yang bersifat keusahawanan uh, mereka menggunakan platform digital yeah. untuk mempromosi produk-produk mereka sama ada jual keripik, popcorn uh -huh. sampailah kepada menawarkan kemahiran-kemahiran yang bersifat seperti high skill lah coding uh -huh. contohnya uh -huh. ini kita tawarkan dalam program kerjasama Kementerian Belia dengan MDEC Oh. Melalui MyGeek contoh je. Hmm. ya Kalau dulu freelancing ini benda yang uh, sampingan, sekarang ini ialah mainstream dalam uh, pekerjaan belia. Hmm. Jadi ini saya rasa uh, banyak. Cuma untuk kita baiki dan pujuk rakan-rakan belia yang pesimis ini, hmm. kita perlu tampilkan contoh-contoh hmm. success stories di kalangan anak muda yang berjaya membuat duit bekerja hmm. dalam tempoh PKP ini atas talian. Saya hmm. rasa ini yang kita sedang usahakan, tonjolkan hmm. agar lebih ramai terlibat dalam sektor inilah tanpa hmm. kita merungut dan hanya menyalahkan kerajaan. Yeah. Baik uh, tadi uh, Hani ada bercakap mengenai um, belia yang mungkin tidak bersungguh-sungguh untuk mendapatkan pekerjaan mm. tapi ramai juga saya yakin belia yang bersungguh-sungguh untuk mm. mendapatkan pekerjaan tapi peluang yang peluang. diberikan oleh para majikan itu um, terhad. Yeah. Ada majikan yang mungkin um, mengambil kira beberapa faktor pengalaman bekerja um, mungkin uh, baru lepasan graduan tak ada pengalaman dan sebagainya mm. uh, sedikit uh, kita perlu ubah perubahan uh, ubah minda majikan ini mm. uh, tentang kapasiti yang ada sekiranya mereka mengambil golongan belia sebagai pekerja mereka. Ya. Ya inilah satu komitmen yang saya ingin tekankanlah kepada semua belia-belia di luar sana yang menonton dan ibu bapa juga. Mm -hmm. Dalam belanjawan baru, baru ini, Kementerian yang Berhormat Senator Tunku Zafrul telah umumkan bahawasanya kerajaan akan mewujudkan Majlis Pekerjaan Negara. Ya. Yang akan dipengusikan sendiri oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Ini komitmen yang besar untuk kita menangani isu-isu sebegini. Contohnya memang ada dalam tipe PKP ini bila mana kerajaan tawarkan dana padanan kepada majikan subsidi upah. Ramai yang salah guna, yang menindas pekerja-pekerja belia. Jadi kita akan bela belia-belia ini dalam majlis pekerjaan negara. Isu-isu yang berbangkit melibatkan structural labor law dan sebagainya, khususnya melibatkan ekonomi yang mana belia ramai terlibat dalamnya, kita akan pastikan benda ini tidak akan berulang supaya belia-belia mendapat pemilihan yang adil dan saksama daripada majikan-majikan yang tidak bertanggungjawab hari ini. Yeah. Hmm, okey. Jadi, um, minda itu harus berubah mm -hmm. tak kira dari sudut majikan dan begitu juga dengan pakar pekerja yeah. itu sendiri okay. kerana uh, kita tahu bahawasanya majoriti dalam kalangan rakyat kita ada tentunya belia dan kita pun berada dalam situasi negara yang menua juga. Jadi, kita perlu imbangi dengan generasi-generasi yang uh, berkualiti dan berkeyakinan yang paling penting fokus untuk membina masa depan mereka. Jadi dengan uh, peruntukan yang telah diberikan khusus untuk belia ini uh, bagaimana seharusnya belia-belia ini memajukan diri pada uh, pada tahun hadapan dan juga tahun-tahun yang mendatang. Ya. Okey, untuk kita bantu bagi saya kerana kita lihat snapshot belanjawan 2021 untuk belia. Hmm. Apa yang saya boleh simpulkan dengan satu perkataanlah. Hmm. Potensi. Yeah. Belanjawan ini sebenarnya ingin mengasah potensi belia. Mm -hmm. Ada banyak geran, mm -hmm. insentif dan inisiatif yang kerajaan umumkan rentas mm -hmm. kementerian. Mm -hmm. Kalau ada minat pertanyaan, ada dana agropener muda. Mm -hmm. Kalau keusahawanan, ada tekun dan sebagainya. Yeah. Jadi apa yang belia perlu buat, rebutlah. Mm -hmm. Dan bagaimana rebut peluang ini? Di Kementerian Belia Sukan, kita dah buat satu sistem dipanggil My Belia. Mm -hmm. Kita centralize pusatkan ke semua pengumuman ini melalui sistem KBS sebab banyak benda-benda belia ini dia rentas kementerian. Yeah. Dan kalau buka laman-laman web kementerian memang tak mesra lah <laughs> Serabut sangat. Betul. Jadi kita akan buat satu sistem yang baru betul. untuk memudah cara agar belia-belia tidak terlepas peluang dan kami sendiri, saya sendiri dan menteri akan turun ke bawah bimbing belia-belia ini di peringkat akar umbi agar mereka tahu macam mana nak apply semua manfaat-manfaat ini daripada kerajaan. Hmm, itu betul. memberikan mereka panduan yang tepat eh dengan saluran yang tepat untuk mereka mendapatkan segala info supaya mereka pantas untuk mendapatkan segala bantuan yang diberikan. Tapi mm -hmm. dalam masa yang sama, perlu juga diselidikan tentang aspek pengurusan kewangan. Kerana ini juga masalah semasa. Mari dari segi aspek pengurusan kewangan. Adakah itu juga menjadi sebahagian daripada program-program yang akan dilakukan nanti untuk para belia kita? Sudah tentu kita maklum, ramai golongan belia kita yang muflis yeah. akibat kredit kad. Yeah. Yeah pinjaman kereta dan sebagainya dan ini saya sudah berbincang dengan menteri undang-undang kerana AKPK yeah. di bawah kata, kata perhatian mereka dan kita akan cuba selitkan elemen ini ke dalam program-program persatuan belia kita. Yeah. Contohnya, kita ada rakan muda. Ini mm -hmm. program flagship kementerian belia sukan mm -hmm. untuk semua belia satu Malaysia. Mm -hmm. Dalam kita membuat program-program kecergasan, rekreasi, kita selitkan elemen tentang bagaimana oh, mengurus elemen. kewangan. Itu mm -hmm. memang berlaku daripada zaman mm -hmm. uh, beberapa menteri dulu pun sudah ada. Mm -hmm. um, YB memimpin satu kementerian yang um, kelompoknya sangat besar dalam Malaysia, yeah. belia dan sukan. Um, apakah cabarannya YB, tak kala, ialah, Uh, visinya adalah untuk membangunkan belia dan sukan, tetapi berdepan kekangan uh, penularan Covid-19 dengan adanya ketetapan dan peraturan-peraturan untuk kita mengelak risiko jangkitan. Bagaimana uh, misi itu dan visi itu dapat dicapai dengan cabaran-cabaran yang ada ini? Maybe. Alright. Uh, sebagai sebuah kementerian yang youth centric, mm -hmm. we adapt and improvise. Yeah. Mm. yeah? Kita tak boleh buat majlis keramaian mm -hmm. fit Malaysia Hari Sukan Negara tak. memang saya sedih juga mm -hmm. tapi kita buat atas talian mm -hmm. contohnya kita ada program my fit kecergasan mm -hmm. yang mana kita tahu tak boleh buat secara fizikal jarak sosial tak boleh uh, kena ada dan suka nak buat ramai-ramai kita buat atas talian contohnya kita buat uh, latihan instruktur kecergasan yeah. mm -hmm. so boleh boleh yang berminat dengan bidang ini mereka boleh dapat sijil dengan mengikuti kelas-kelas yang kami anjurkan online mm -hmm. begitu juga dengan debat-debat yang kita buat atas talian melalui KBS dan tak lupa juga kita di KBS ini memang sangat-sangat Uh, menyokong industri e-sports yang ada dalam negara kita kerana ini antara sektor yang belia ramai suka yeah. hmm, Okey e-sports eh? ini memang tumpuan juga sejak beberapa tahun kebelakangan ini dan mungkin satu peluang dan juga ruang untuk mereka uh, dalam masa yang sama menjana pendapatan melalui e-sports ini yeah. adalah satu perkara yang memang semua orang dah tahu sekarang ini tentang e-sports. Baik dan uh, dalam masa yang sama juga kita tahu bahawasanya belia juga memerlukan sokongan dari segi pendidikan awam baik serta ekonomi yang dapat memberi mereka peluang untuk berdikari serta berjaya yeah. dan ini merupakan misi masa hadapan kita bagi membina belia yang lebih berjaya. Mm -hmm. Jadi uh, apa antara perkara-perkara lain juga turut yang akan uh, difikirkan perlu sebab kita tahu bahawasanya dengan ada Belanjawan 2021 ini perlu juga fleksibel dengan keperluan semasa sebab kita tak pernah lagi menghadapi pandemik COVID-19. Jadi uh, meskipun peruntukan itu dah diberikan untuk spesifik perkara-perkara itu -perkara mm -hmm. tapi ia harus juga bergerak secara fleksibel mengikut kepada keperluan semasa pada masa-masa yang akan datang mm -hmm. yang kita tahu perubahannya bagaimana pula selepas ini. Ya, ya. Saya yakin uh, belanjawan ini bukanlah perkara yang uh, cast in stone. Maksudnya, tak mm -hmm. boleh berubah yeah. dan tidak akan ada lagi sebarang insentif ataupun uh, peruntukan yang lain mm -hmm. sesuai dengan keperluan semasa. Yeah. Cuma, macam saya katakan tadi, kita ada keutamaan. Keutamaan buat masa ini, buat kerajaan kepada rakyat ialah memastikan rakyat hidup dan selamat dan itu sebab itu kita ada dana khas COVID 17 bilion uh -huh. ya, untuk bantu frontliners dan segala bentuk kesihatan lah. tapi pada masa yang sama kita pun tak boleh uh, terlampau paranoid uh -huh. dengan COVID ya. kita kena adapt and improvise kita punya gaya hidup uh -huh. sebab itu kita perlu buat persiapan awal bagaimana nak menyambut uh, pertumbuhan ekonomi dan bila curve itu akan meningkat uh -huh. so economic growth will happen yeah. the recovery will happen uh -huh. so Sebelum ianya berlaku kita kena bersedia. Mm -hmm. Tak nak bila dah berlaku bila kita eh tercengang-cengang pula. Macam yeah. mana nak dapat pekerjaan, mm -hmm. nak buat bisnes. Mm -hmm. So dia punya persediaan bermula sekarang. Hmm. Itu yang saya nampak dalam belanjawan 2021. Ah ya. uh, YB agenda pembangunan belia ini tidak hanya digalas oleh KBS, uh, malah perlu juga untuk sama-sama dijayakan oleh kementerian-kementerian lain uh, dan juga agensi-agensi terlibat kerana bila kita cakap tentang belia bukan saja tentang peluang pekerjaan, malah kita bercakap tentang pendidikan belia, tentang kebajikan belia, uh, tentang teknologi yang sangat dekat dengan golongan belia. Kerjasama dan komitmen daripada kementerian-kementerian uh, lain sangat diperlukan dan bagaimana YB bagi melihat peruntukan-peruntukan yang ada uh, diberikan kepada kementerian-kementerian um, lain ini juga mampu untuk menjayakan agenda pembangunan negara secara keseluruhannya. Ya, dalam kerajaan perikatan nasional yang ada pada hari ini kita lihat ...ada empat menteri kanan. Dan setiap menteri kanan tersebut... ...mempenguruskan... Uh, ...dipanggil kluster. Kluster yeah. uh, Covid lah. Kluster <laughs> macam kami... ...kementerian bersukan ...kami duduk di bawah kluster sosial. Yeah. Yang mana dipengerusikan oleh... ...yang berhormat senator menteri kanan... ...Dr. Aziz Jidin, menteri pendidikan. Yeah. Jadi semua kementerian yang ada interface dengan belia mm -hmm. bernaung di bawah kluster tersebut. Okey. Dan inilah cara kita menyelaras program-program mm -hmm. pembangunan belia yang rentas kementerian. Mm -hmm. Kementerian Pendengar Tinggi, Kementerian Pendidikan, Kementerian Luar Bandar sebab contohnya TVET saja ya. Mm -hmm. Institusi TVET yang ada dalam negara kita ni ada 17 kementerian yang mm -hmm. terlibat dalamnya. Mm -hmm. Jadi kita nak selaraskan semuanya mm -hmm. dan kita bincang secara mendalam mm -hmm. tentang Rancangan Malaysia ke-12 tentang belia hmm. melalui kluster sosial ini. Hmm. Jadi ini yang kerajaan sedang buat. Dan hmm. saya yakin apa yang kita buat ini memang berkesan sebab hmm. di kementerian saya sendiri yang bapak menteri saya hmm. telah pergi ke semua kementerian-kementerian yang ada kaitan dengan belia hmm. untuk kita buat program kerjasama. Yeah. Hmm, Okey, kolaborasi itu cukup penting untuk menjayakan Salah satu program yang dilangsungkan Dan uh, demi memanfaatkan Belanjawan 2021 Dan ini adalah untuk kejayaan dan juga memperkukuhkan lagi belia hmm. Jadi saranan, penjaga uh, pesanan kepada seluruh belia di sana Yang sedang menonton kita pada pagi ini Apa yang mereka harus lakukan bermula sekarang Tak perlu nak tunggu peruntukan tukaran nanti Apa yang mereka lakukan sekarang Untuk memastikan kejayaan merusi peruntukan Belanjawan 2021 Nasihat saya, belia-belia di luar sana perlu berfikir secara optimis ya, kerana anak adalah pewaris negara. Negara ini akan hanya menjadi maju dengan adanya belia-belia yang berwawasan. Yeah. Jadi belanjawan ini adalah pemangkin kepada kita. Yeah. Kalau belia-belia masih lagi merungut ataupun gagal memahami, saya rasa ramai akan tertinggal. Jadi kita harap dengan sesi sebegini dalam Selamat Bagi Malaysia. Sekurang-kurangnya saya menunaikan amanah saya menyampaikan sedikit maklumat kepada belia di luar sana untuk pastikan mereka mendapat manfaat daripada berbilion-bilion ringgit pelaburan kerajaan kepada anda. Inilah yang saya harapkan. Aspek pelaksanaan sangat penting YB kerana kalau kita sediakan um, apa sahaja inisiatif, bantuan-bantuan mm -hmm. tapi mm -hmm. tidak diselaraskan dengan baik susah untuk kita mencapai apa sahaja yang divisikan ataupun dihasratkan mm -hmm. untuk Kementerian Belia dan Sukan sendiri bagaimana menguruskan bajet yang belum lulus tapi kita harapkan akan disokong dan diluluskan ya yeah. yeah, Betul, pelaksanaan adalah mm -hmm. kunci kepada kejayaan mm -hmm. Mm -hmm. kalau kita hanya bercakap tapi tidak ada strategi melaksanakan mm -hmm. sampai ke golongan sasa, memang tidak ke mana yeah. di peringkat Kementerian Belia dan Sukan Alhamdulillah kita ini memang biasa dengan dan, uh, jaringan persatuan belia. Yeah. Mereka adalah rakan kongsi pelaksanaan hmm. kami. Hmm. Jadi contohnya Majlis Belia Malaysia uh, dan berbagai lagi persatuan belia hmm. yang berdaftar di bawah Registrar of Youth ROY hmm. itulah yang akan menjadi tentera-tentera kami yeah. untuk memastikan setiap satu inisiatif ini sampai ke setiap ceruk dalam negara kita. Hmm. Inshaallah okay, insyaallah ya. Jadi itulah dia mengelukan dan peranan persatuan dan juga NGO itu yeah. sendiri hmm. untuk memberikan input langsung kepada KPS sendiri uh, untuk mencairkan segala program yang diberikan hmm. dan mesti peruntukan yang telah pun diberikan juga seperti dulu satu ni. Ya. paling penting beli itu sendirilah yeah. sama ada anda mahu untuk uh, berubah dan memanfaatkannya ataupun sebaliknya hmm. jangan mengepung-ngepung diri anda dengan masalah <laughs> yang berlaku kerana anda tidak akan ke mana. Sekali lagi kami ucapkan Terima kasih kepada yang berhormat uh, Senator okay. Tuan Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal, Timbalan Menteri Belia dan Sukan kerana Sudi hmm. hadir untuk berkongsi mengenai manfaat-manfaat dan juga hmm. apa sahaja yang divisikan oleh Kementerian Belia untuk membangunkan belia dan juga uh, sektor Sukan dalam negara. Insyaallah. Terima kasih. Baby, sihat selalu. Terima kasih. Okay, bye dan untuk